Assalamualaikum dan uh, salam bahagia, saudara-saudari para penonton yang berlima sekalian. Pagi ini saya tidak pergi ke mana-mana, ya, tidak sibuk, dan saya uh, bersiaran langsung uh, di page asra jabat untuk berkongsi dengan anda perkembangan paling uh, baru uh, tentang Gaza. Hmm. Ya, perang masih berterusan dan hari ini nampaknya lebih eh tidak begitu hangat seperti tidak begitu dahsyat seperti dengan hari sebelumnya. Hmm. Uh, bagaimanapun uh, serangan di uh, masih diteruskan dari selatan uh, Lebanon pun ada dan pihak uh, dari Gaza pun ada juga masih terus uh, serang ke eh uh, pihak eh uh, Tel Aviv dan kawasan-kawasan berhampiran. Uh -huh. uh, tapi kalau lihat kepada uh, serangan pihak Israel sendiri sudah nampak kurang pada hari ini Mengikut laporan terkini yang saya ikuti dalam media Israel dan media Arab uh -huh. Yang ber, uh, menyiarkan berita secara live Boleh uh -huh. diikuti uh, setiap uh, waktu, setiap masa uh, Ada update uh -huh berita uh, setiap waktu. Uh -huh. uh, jadi hari ini uh, um, walaupun uh, masih perang uh, dan bilangan kematian pun masih ramai ya kalau kita lihat dalam masa 24 jam kita tengok di sini. Heeh. Uh -huh. uh, tengok di sini dalam masa 20 24 jam um, 208 orang dari pihak Palestin dan ini sudah tentu orang Palestin di Hamas, di, di Gaza dan tidak ada angka tentang Hamas. Mungkin orang Hamas juga berada dalam 260 ini. Uh -huh. uh, tapi di pihak uh, Israel juga uh, yang melibatkan kematian tentera dalam 24 jam uh, lebih besar daripada hari-hari sebelumnya, yaitu tujuh orang. tujuh orang dianggap Angka yang besar juga bagi Israel ya. Jadi tujuh orang semalam. Eh, jarang kita akan bertemu, akan berjumpa dengan kematian yang sebanyak tujuh orang begini. Kalau ada pun tiga orang, dua orang, empat orang. Yang paling banyak dalam seminggu dua ini adalah lima orang. Ini angka rasmi ya. Saya tak cakap yang disembunyikan ataupun yang uh, tidak dilaporkan ya. Uh, dua, itu uh, tujuh orang dalam masa 24 jam. Tapi pada waktu yang sama, uh, dari segi uh, ini ini dalam pelaporan Al Jazeera dalam masa 24 jam, uh, yang sakit ya uh, ramai, yang sakit. Uh, hari uh, dalam masa 24 jam ni 600 lebih 680 begitu. Aha, dan sehingga menyebabkan helikopter terpaksa uh, pergi mengambil uh, mereka untuk dibawa ke hospital di kawasan berhampiran dengan Gaza di panggil relief Gaza. Relief Gaza ini artinya kawasan berhampiran dengan Gaza untuk dibawa ke hospital. Ini laporan daripada Al Jazeera, tapi laporan daripada Israel hanya 500 orang lebih. Tapi uh, 500 pun dianggap sudah uh, Uh, ...ramai... ya, ...500 pun ramai... ...600 sudah tentu lebih ramai... ...dekat dengan 700 kan... Uh, ...dan kematian tujuh orang... Uh, ...dari tentera Israel juga dianggap... ...ramai... Uh, ...kalau dilihat kepada... Uh, ...apa... ...sebab penting kalau seorang saja mati... ...atau seorang saja kena tahan... ...kena tangkap itu... Uh, ...berarti besar uh, bagi negara kecil... ...macam Israel... Uh, orang Palestin uh, kalau lah mati beramai-ramai itu adalah memang uh, kita rasa sedih dan kita rasa tidak dapat uh, menerima perkara itu tapi hakikatnya itulah yang berlaku sebab Israel bukan menyerang Hamas sampai sekarang pun seperti saya terangkan pada masa lalu mereka tidak ada uh, apa yang jelas dikatakan Hamas telah menyerah kalah walaupun semalam kalau kita baca dalam berita dari pihak Israel mengatakan beribu-ribu orang Palestin telah menyerah diri termasuk yang ditelanjangkan beramai-ramai kan ratusan yang dilakukan begitu dan mereka mengatakan bahawa ini adalah orang Hamas dan itu tidak betul tidak betul Uh, kerana orang Palestin dan ini menjadi masalah besar kepada pihak israel, israel, sendiri kerana uh, Israel tidak mampu untuk nak mengenali siapa penduduk Gaza biasa dan siapa uh, orang Palestin yang uh, orang Gaza yang menjadi ahli Hamas, ahli jihad Islam dan lain-lain. Nah, itu jadi masalah. Jadi walaupun ada yang dilaporkan oleh pihak Israel sendiri ada penyerahan diri tapi laporan daripada Pak Presiden kata bukan menyerah diri tapi itu ditangkap ditahan daripada orang awam sahaja ya nah, jadi itu yang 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 ada dan untuk nak melihat bahawa uh, perang ini menjadi masalah besar kepada Israel pada waktu ini kita dapat lihat bahawa hari ini juga Kenyataan daripada Amerika sendiri bahawa Amerika akan terus membekal senjata kepada Israel. Oh, ya, yeah. selalu haha, mana pembekalan senjata ini dilaku berlaku dengan begitu kerap hmm, dalam masa sebulan ini banyak kali yang dilakukan uh, oleh Israel. Uh -huh. Tapi uh, pada hari ini uh, kenyataan terbaru. Amerika mengatakan akan diteruskan uh, um, uh, apa, um, pembekalan senjata uh, kepada Israel. Ya, okey, syukuran pembekalan senjata. Ya, ada orang membawa makanan, pula. Okey, uh, itu itu yang berlaku. Jadi ini menyebabkan kita fikir memang uh, sekarang jadi masalah kepada. PH Amerika sendiri, karena melihat bahawa Israel tidak dapat mencapai matlamatnya untuk nak melemahkan Hamas, apatah lagi untuk nak mengusirnya daripada Gaza, itu tidak berlaku. Dan kita lihat juga ini semalam berita semalam kan, Israel sendiri kali pertama sejak 2006, sejak 2006 telah mengantarkan kapal terbang uh -huh, uh, mem apa menyo, me, membawa makanan hmm, dilepaskan makanan daripada udara untuk pergi ke Khan Yunus uh, dan ini juga menjadi tanda tanya kenapa Israel terpaksa mengangkut makanan uh, uh, untuk sampaikan makanan kepada pihak tenteranya Melalui udara. Kenapa tidak dibawa melalui jalan darat. Padahal Khan Yunus adalah perhampiran tidak begitu jauh. Daripada sempadan. Macam-macam tafsiran. Macam-macam uh, andaian di sini. Katanya ini mungkin uh, Israel itu sendiri uh, terkepung sekarang ini. Di kawasan Gaza sana. Hmm, dan Agatha juga mungkin tidak begitu. Uh, tapi kerana menghantarkan makanan lah, uh, melalui darat, memakan masa yang lama, tapi kalau dihantar melalui kapal terbang, uh, dengan segera dengan cepat dapat dilakukan. Nah, belum ada tafsiran yang jelas uh, atau sebab yang jelas tentang perkara ini. Tapi ini adalah yang berlaku di lapangan dalam masa 24 jam. Uh, sekarang ini saudara-saudari semua. Jadi, kita lihat sekarang negara macam Itali, Jerman dan lain-lain lagi bukan Amerika saja Eropah. Eropa semakin kuat menyokong Israel kerana mereka sudah melihat bahawa Hamas dan jihad Islam ini tidak dapat diperlakukan oleh Amerika seperti mereka perlakukan ke atas Al-Qaeda yang dipimpin oleh Osama Bin Laden dan Ayman Zawahiri. Dan juga seperti yang mereka lakukan ke atas Daulat Al-Islami Yafil Arab Syam. Ataupun Daesh, ISIS. Nama yang sama ya juga mereka terberjaya melakukan perkara itu terhadap Daesh. Terhadap Qaeda dan Daulat Al-Islami Arab Syam. Di Iraq dan di Syria tapi tidak mampu dilakukan bagi Hamas kerana pertubuhan Hamas dan kaedah itu berbeza. Hamas ini adalah bertunjang dengan penduduk di Palestin dan mempunyai akidah perjuangan, matlamat perjuangan pun berbeza. Ya, berbeza. Kaedah jadi alat sahaja ia merupakan daripada mujahidin yang dulunya pernah digunakan oleh Amerika CIA untuk memerangi tentara Soviet tentara Soviet Union dulu di Afghanistan ya itu ada kaitan begitu begitu juga Daulatul Islamiyah, fil Arab wa Syam adalah serpihan daripada Al-Qaeda tapi Hamas bukan Hai mas tumbuh daripada dalam sebagai perjuangan kemerdekaan yang pernafas apa panjang bukanlah pernafas pendek ia menjadi seperti dengan fatah dalam PLO pada masa lalu tapi sekarang fatah apabila sudah menerima otonomi daripada Israel maka fatah telah menjadi lemah. Dan menyebabkan penggantinya Hamas sebagai pengganti Fatah. Jadi Hamas ini kuat, berakar tunjang kepada masyarakat dalam negeri. Dengan itu tidak dapat dihapuskan. Nah, Jadi kalau kita tengok kepada kematian orang awam dan kematian Hamas, kita rasa memang teruklah. Ini 18 ribu. 255 orang. Ini keseluruhan rakyat Gaza yang meninggal dunia. Yang cedera pula 49, 645. Ini uh, ramai. Macam perang uh, dunia dah apa yang berlaku sekarang ini. Ya, Jadi dengan itu kita rasa sedih. Uh, tapi kalau kita lihat kematian uh, di, pada Israel sendiri uh, juga meningkat sehari 2-3 orang, 4-5 orang sampai 20 jam kini adalah 7 orang nah, itu banyak juga dan ini memberi kesan kepada pihak Israel lagi uh, serta dengan tekanan daripada dalam tekanan daripada luar negara walaupun masih mendapat uh, sokongan uh, citu daripada Amerika dan negara-negara uh, uh, Eropah tertentu tapi Israel pun pasti memikir sekarang menjadi jalan keluar mencari. Jalan. Sekarang masalah Israel tak dapat untuk nak nak berperang terus berperang memang boleh lakukan, tapi akan menjadi masalah besar kepada Israel juga. Nak berhenti perang uh, pun tak boleh, susah dan ini lebih teruk lagi kerana akan dianggap kalah. Sekarang pun Pihak media Barat sendiri, Serta media, media Israel sendiri termasuk Ah, yang banyak lantang mengkritik Israel sendiri, harid hmm, juga membayangkan Israel kalah. Nah, ini ini yang penting saudara. Ini Haaret adalah satu-satunya media Israel yang berani mengkritik Netanyahu, yang berani mengkritik tentara secara terang-terang. Dengan itu sekarang ini Haaret menjadi seperti dengan Akbar Arab diminta supaya dibekukan, ditutupkan. Ha, nah, itu itu yang itu yang berlaku di Israel sekarang ini. Ya. Jadi Bagaimanapun, sekarang ini apabila kita lihat keadaan begini, didapati bahawa Israel sendiri sekarang ini dengan secara senyap-senyap, walaupun cakap dengan media sendiri lain, tapi didedahkan sekarang saja, saya baru baca tadi, bahawa meminta Mesir, meminta Qatar dan Mesir, Supaya uh, dapat berunding dengan Hamas untuk nak membebaskan uh, uh, tahanan orang tahanan yang masih ada 130, 131 lagi nah, ini uh, menjadi tanda bahawa Israel pun sudah uh, mau bertamai akan buka meja perdamaian kedua rundingan yang uh, mungkin dipanggil apa entahlah tak tahu. Uh, tapi pihak Amerika sendiri pun ada cadangan ini, mengatakan gencatan kemanusiaan sementara. Uh, jadi kita kita lihat kepada pendirian ini, artinya tidak lama lagi uh, dalam keadaan perang yang sedang berlaku berkejamuk dengan teruk sekarang ini uh, akan ada meja rondengan. Uh, tapi macam mana bentuknya? saya tidak dapat nak menggambarkan ah, tak tahu nak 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 hurai macam mana ah, tapi mungkin bukan lagi seperti dengan uh, meja rundingan atau pergejatan senjata kemanusiaan yang pertama yang hanya berkegalan tujuh hari sahaja tidak begitu ha, ah, ini akan macam lain mungkin dalam perang-perang ini juga akan berlaku pertukaran uh, tahanan uh -huh. ah, Dan pihak Qatar semalam pun telah meminta kepada pihak Amerika dan Israel dan Iran bukan Amerika Amerika dan Iran jangan perluaskan perang menjadi perang yang sekarang ini perang antara Hamas dengan Israel dan Hezbollah dengan Israel menjadi perang regional menjadi perang dengan negara lain. Nah, pihak Qatar Minta kepada Amerika dan Iran begitu supaya tidak menyusahkan uh, usaha sebagai media sebagai uh, perantara yang dilakukan oleh uh, Qatar hmm. itu semalam. Ya dan hari ini saya lihat pula berita baik uh, daripada uh, uh, pihak Israel sendiri di mana seorang tawanan perang Palestin, seorang tawanan tahanan perang Palestin eh, namanya eh, namanya eh, Suhaib Suhaib Amr mm -hmm. dibebaskan tanpa rundingan dengan Israel pun. Mm -hmm. Ya, biasanya kalau tahanan dipegang di ditahan oleh tahanan Palestin yang ditangkap kan orang Palestin ditangkap oleh Israel akan tinggal ini ini remaja remaja tapi sudah okeylah. budak-budak pun kalau dulu kalau budak-budak yang masih itu pun ditangkap tak dilepaskan tapi hari ini dilepaskan tanpa ada rundingan apa ini berarti ini berarti pihak Israel pun uh, dengan walaupun keras oh, serang gitu gini tapi ada usaha juga di belakang siap-siap nak buat uh, dan tidak men, uh, memarahkan orang Israel uh, rakyatnya di dalam uh, dengan membebaskan budak ini. Ya, tapi budak ini bukan tahanan lama, ni tahanan baru beberapa hari dia tak saja dibebaskan uh, kerana Uh, um, abangnya uh, ataupun saudaranya Syari Amr uh, telah uh, uh, mati di di dibunuh di, uh, oleh Israel di uh, Bandar Dora di selatan Hebron selatan Khalil. Hebron ini adalah uh, bandara Nabi Ibrahim tempat ada kubur makam Nabi Ibrahim, Nabi Yusuf di situ. Uh, Hebron ini di uh, tepi barat ya. Ya, ini ada adalah petanda Israel pun sekarang sedang, mencari jalan, tapi susah untuk nak mencari apa jalan apa orang jalan turun daripada masalah duduk di atas pokok nak turun tak boleh, tak boleh nak turun macam mana tak boleh. Jadi cari jalan sedang di atas pokok sekarang ini nak turun ke bawah antara caranya begini yaitu bebaskan tahanan uh, Palestin uh, tanpa diberi uh, apa iklan propaganda tak siapnya -siap, begitu sebagai tahanan biasa kerana ditahan waktu sekarang uh, dibebaskan dia tapi yang dulu kan yang dulu-dulu waktu ditahan selepas 7 Oktober pun tidak dilepas tidak dibebaskan tidak dibebaskan. Ya, tapi yang ni entah apa sebab apa dibebaskan. Nah, tapi kita boleh lihatlah sebagai tanda bahawa memang akan ada perubahan. Uh -huh, dalam pendidikan Israel sendiri uh, untuk berunding uh, dengan pihak Hamas dan nah, satu lagi seperti saya sebut tadi uh, melalui, menurut sumber Mesir bahawa sudah ada diminta oleh pihak Israel sendiri supaya uh, supaya teruskan yang Mesir dengan kata teruskan uh, minta supaya uh, adakan semula Meja rundingan untuk nak wujudkan gejata sejarah mungkin sementara juga ataupun selama-lamanya tak tahu tapi begitulah akan berlaku pada masa akan datang, saudara-saudari semua. Ya itulah perkembangan terakhir pada hari ini, ya yang saya boleh kongsi dengan saudara-saudari semua. Uh, untuk uh, dapat melihat uh, gambaran yang lebih jelas mengenai uh, perang di antara Israel dan Hamas. Tapi saya tidak dapat nyatakan bahawa gambaran yang saya bagi kepada anda sekarang ini apakah tepat 100% tidak. Itu bukan. Saya bukan untuk nujum. Tak pandai nak menujum. Tapi kalau lihat kepada apa yang saya uh, gambarkan pada masa lalu memang tepat. Uh, memang tepat uh, Saya beritahu masa lalu kan uh, Dah nampak gambar-gambar Mereka akan berunding Dan berunding dan menjadi kenyataan Di mana 7 hari uh, Berhenti ataupun uh, Kerjataan senjata kan Selama 7 hari, kemudian sambung semula Dan ini pun sudah nampak uh, Apa, ciri-ciri eh, Tanda-tanda Untuk nak menuju ke Meja rundingan semula Okey, begitulah saudara-saudara semua yang saya dapat berkongsi dengan anda pada hari ini dan minta semua kita berdoa uh, pohon kepada Allah Subhanahu Taala supaya gencatan senjata dapat diadakan dan perdamaian berkekalan berturusan di Gaza dan di seluruh Palestin serta dapat uh, mengubah status kedudukan uh, Palestin daripada kuasa otonomi kepada negara merdeka sebab Palestin sekarang sudah diiktiraf oleh uh, 139 atau 140 negara tinggal bapa syaitan dan syaitan-syaitan lain uh, sahaja bapa syaitan itu Amerika dan syaitan-syaitan lain uh, yang masih belum setuju. Okey. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi esok pagi sekiranya saya ada waktu ataupun tidak pergi ke mana-mana. Terima kasih kerana menonton. Sekian. Wassalam.